Chip chip, say loud the ship ship. When I make a drip drip, because on a lip, that the kind of thing I was looking for. And yes, you got slapped if you look at how. I said, excuse me, you're healthy, huh? I mean, my mom might like for like a white. Wait, tetamu saya seterusnya adalah seorang BBNU, pemenang Big Stage 2018 dan seorang wanita muda yang cukup berbakat, cantik, sedang mencari pasangan hidup. Muda lagi dia. Dan juga seorang yang meminati music rap dan ingin menjadi seorang rapper wanita pertama bertudung Malaysia. Siapa lagi yang kalau tidak bukan? Saya Suhairi. Hi. Apa khabar? Yo, what's up? Wow. Ini macam rapper dah. Ya, sebab Sarah pun nak jadi rapper kan. So, I'm in the mood of being a rapper and BBNU. Wow. Yo. So, Sarah, how is it sekarang? So far so good. Selepas memenangi big stage, alhamdulillah, setakat ni ada job lah, tak adalah macam kita sunyi kan. Selalu orang cakap juara sendu. Tapi sendu tak? Tidak. Muda lagi, masih muda. Okay, masih muda lagi. So, sekarang ni nak focus on your singing career ataupun nak study apa ni? Sekarang, as for now, disebabkan Sarah masih relevant buat masa sekarang, kita Sarah teruskanlah dengan career menyanyi. Tapi kalau kata macam dah boleh balance, dah macam boleh arrange masa, so insyaAllah Sarah akan sambung juga study, tapi bukan dalam masa yang terdekat lah. So Sarah nak study as dalam bidang apa nanti? Music? Ataupun nak jadi benda lain? Di cikgu ke? Kalau dulu dia macam fikir-fikir nak jadi QS. Tapi kalau macam dulu pun, ikutkan kalau sambung QS, Sarah dapat kau apa yang Sarah nak. Tapi sebab ada benda lain, so Sarah kena macam commit tu benda lain tu lah. So disebabkan adanya kekangan lain untuk sambung belajar tu, Sarah mungkin lepas ni tak ambil kot QS lepas ni. Nak kata music, ramai juga ingatkan macam Sarah akan ambil music. Tapi sebenarnya tidak, Sarah akan ambil business lah lepas ni, insyaAllah. Oh, business. Oh, nak jual tudung mungkin. Doa-doakan. Macam biasa lah, jual business. Tudung. Dia dah famous, lepas tu pakai tudung dia jual tudung. Come on, buat benda lain lah. Kita tak fikir in making money. Kita kalau boleh nak gain experience dulu. Selagi apa yang boleh buat, kita buat lah. Betul. Okay, cerita pasal rap career ataupun impian rap Sarah. So sekarang Sarah tengah ada apa ni, buat sesuatu dengan Amandra lah. Sekarang ada dah tengah record album katanya. Sekarang memang in process nak record album. Sarah memang ada record few other songs. Tapi bekerja dengan sesiapa tu, Sarah pun masih lagi berbincang. Nak kata 100% bekerja dengan Amandra, tidak juga. Tapi memang masih lagi decide, masih lagi berbincang dengan music label, masih lagi mencari komposer. Jadi benda tu mungkin akan keluar, mungkin bukan tahun ini, tapi insyaAllah tengah work on date lah. Tahun depan lah mungkin, insyaAllah. So dalam apa ni, big stage, Sarah punya lagu banyaknya yang ballad, yang mendayu, yang sedih-sedih, yang biasalah Melayu punya lagu. Tapi Sarah minat rap. Betul, memang minat. Kenapa rap? Dia sebenarnya memang minat ballad. Tapi untuk usia Sarah, membawakan lagu power ballad ni agak susah. Sebab Sarah pun, Sarah tahu ability Sarah untuk bawa sesuatu lagu. Jadi untuk rap ni mungkin sebab Sarah dah biasa dengar kot daripada sekolah rendah. Dengar, walaupun sekolah rendah, dengar lagu-lagu. Siapa? Rap ni. Siapa? Bapak yang dengarkan lagu rap ke apa? Bukan, ni influence abang, cousin. Dia macam tu lah. Macam my wife lah, dia memang suka dengar lagu rap actually. Yeah. Dia dengar lagu rap dulu pasal. So, rap juga kita ada beberapa soalan nak tanya. Alamak. Okay, Sarah kena pilih satu antara dua. Okay, boleh. Jadi macam rapid fire lah, tapi kita bagi nama lain lah. Satu antara dua, okay? Ready? Okay, ready. Nasi lemak atau cokai tiaw? Cokai tiaw. Yeah. Sedap kan? Sedap banget. Brad Pitt atau Tom Cruise? Tom Cruise. Shah Rukh Khan atau Amitabh Bachchan? Shah Rukh Khan. Film atau series? Film. Ice cream atau cake? Ice cream. Yes. Bulan atau matahari? Bulan. Singa atau gimau? Singa. Ayam atau daging? Ayam. Kota atau kampung? Kampung. BTS atau Super Junior? Super Junior. Yeah. Jadi old soul tau. Tak apa. Sorry. Oh, tak ada jatuh. Kelang kabut tu ni. Takutlah. Backstreet Boys atau NSYNC? Backstreet Boys. Spice Girls atau Destiny's Child? Spice Girls. Yeah, dia ni tua sebenarnya ni. If you wanna be my love. Macam tu. Terang atau gelap? Gelap. Live atau recorded? Recorded. Batman atau Superman? Superman. Kalau Sarah ada sejuta, first negara yang Sarah nak pergi? Mekah lah. Mekah. Like everybody here, yes, in Malaysia. Okay. Eminem atau Kendrick Lamar? Alah, tak boleh pilih lah.
Eminem. Eminem, yeah, rap Eminem. God. Yeah. Okay, last sekali eh. Missy Elliott ataupun Cardi B? Cardi B. Okay, ini dia muda. Sorry, I muda lah Cardi. Okay, disebabkan dia ni adalah lagu rap. So, boleh tak kalau Sarah nyanyi satu lagu rap? Satu lagu rap? Ha. Cakap, saya nak jadi seorang penyanyi rap. Tunjuklah your rap skill. Lagu apa eh? Cepat-cepat. Kalau saya tahu, saya follow. Cepat, panas ni. Oh, yelah Malaysia kan? Ya, yeah, Malaysia sejuk. Aku yang pakai, kau yang panas. Cepat. Lagu apa? Okay, lagu. Aduh, banyak sebenarnya ni. Tak nak pilih. Eh, tak boleh. Banyak bahasa yang tak elok. Bahasa tak elok, kita boleh terbiasa lah. Ha? Okay. Saya rasa Sarah rap lagu, tahu tak lagu Problem, Ariana Grande, tapi dia featuring Iggy Azalea. Tak tahu. Lagu baru, saya dengar lagu-lagu purba. Saya tak dengar lagu-lagu rap yang baru ni, saya what? BPNU, what? okay, one song yang lagu ni dah lama. Saya rasa first Sarah step pun from that song juga, which is Super Bass, Nicki Minaj. Okay, Nicki Minaj. Ni Ian punya, saya suka Nicki Minaj. Okay, but this one for the boys with the boom, Mr. Star down AC with the coolest. So when you can't better club, if it blazing up. Got stacks on deck, they can save it up. And he ill, he real, he might gonna deal. He bought butter and they got the right kind of bill. He cold, he dope, he mouse like cup. He was in the air, but they never fly go. Has him chip, sell out the ship. When I make a drip, it's on a lip. That's the kind of view I was looking for. And yes, you got slapped if you look at how. I said, excuse me, you're a healthy cat. I mean, my mom might like pelican white. I mean, it's so shy and I love it, it's tight. Bim, Salah, Suhaidi, everyone! Wow. Kalau anda mahu hidup anda lebih rancak, subscribe YouTube Rancak TV dan juga follow Instagram, Twitter dan juga Facebook kami. Yeah.